Kerajaan Negeri Perlis menyuntik RM750,000 bagi melaksanakan projek pertanian pemacu ekonomi hidroponik. Program berkenaan menumpukan jaminan bekalan makanan, pelancongan serta pemeliharaan dan pemuliharaan alam sekitar. Menteri Besar Mohd Syukri Ramli berkata seramai 125 peserta dipilih daripada 15 kawasan DUN untuk melaksanakan projek tersebut. Peserta terdiri daripada golongan asnaf B40 dan belia. Projek yang cukup baik untuk memastikan apa ni bekalan makanan, membantu rakyat yang kurang mampu untuk menyediakan bekalan makanan yang bersih dan berzat. Jadi kita harap keseluruhan rakyat ni akan dapat menerima projek yang seumpama ini dan positifkan semua perkara yang kita buat dan membantu kerajaan negeri di bawah Jabatan Pertanian untuk melaksanakan projek yang seumpama inilah. Tujuan untuk setiap peserta menghasilkan 73.2 kilogram sayuran sawi bagi setiap pusingan tanaman dengan anggaran hasil mencecah hampir RM300. Secara keseluruhan, hasil sayuran berdaun dapat dituai bagi setiap pusingan ialah sebanyak 9.15 tan dengan nilai pengeluaran sebanyak RM36,600.